Ada? Okay, dah sampai Tawau. Udang yang hidup tu sebab semua yang ada kat ni, kat depan ni semua daripada akuarium kan. Okey. Sebab kat sini dia tak ada ikan mati letak atas paru ais, tak ada. Okey. Ni scallop, steam bawang halia. Okey. Oh, tak ada. Yang ini ikan nyok-nyok steam kari. Dia buat ini ialah lobster masak wet butter with salted egg. Hitam ada kat bawah tu, hidup lagi. Steam 7up. Guys, kita dah nak balik dah. Balik. Ni kali ni rombongan Cik Armah Pom-Pom dengan laki dia Zaidadi Pam-Pam.